Jom cuba resepi kari ayam tanpa santan. Okey, mula-mula tumis dulu halva, bunga jentik dan kayu manis. Okey, sampai naik wangi. Lepas tu masukkan serai, daun kari dan bawang yang dipotong. Okey, kita tumis, tumis. Okey, kacau, kacau, kacau. Okey, apa lagi? Kacau sampai naik bau. Okey, lepas tu kita masukkan 2 bungkus rempah kari. Okey, saya suka guna 2 bungkus sebab memang kek lah kan. Okey, pilihan saya mestilah rempah kari Adabi. Okey, boleh masukkan air sedikit dan kacau sehingga pecah minyak. Wow. Okey, kacau lagi. Ha, cantik tak? Keadaan pecah minyak dia. Keadaan pecah minyak dia memang cantik. Ha. Bau pun dah sedap ni. Okey, lepas tu kita masukkan asam jawa dan ayam. Okey, mana ayam dia? Ha, masukkan dengan air tak apa. Sebab kita nak bagi ayam ni masak. Ha. Okey, kacau-kacau rata. Okey, masukkan air lagi dan tunggu sehingga ayam masak dan kuah menjadi pekat. Okey, tak payah letak santan sebab ini kari tanpa santan. Okey, tengok kuah dah pekat, so boleh masukkan sayur pilihan dan garam. Ha, saya tak kisah saya apa pun, janji korang. Janji sedap lah kan. Ha. Okey, siap. Kari ayam tanpa santan, Marvelous by CN. Selamat mencuba.